Yo guys, and welcome to my video. So hari ni aku ada buat daily in the life guna Google Pixel 8 Pro yang aku baru je dapat semalam. So hari ni kita akan put to the test. So hari ni aku dah gunakan like the whole sampai tengah hari dengan battery percentage adalah 100%. Dan aku dah charge semalam pun. Aku punya orang kata curve untuk charge tu boleh kata berpuas hati juga sebab dia kekal lama dekat 19 watt tau untuk charge. So that's pretty impressive enough. Tapi aku tertidur, so tak sempat nak timing betul-betul nak tengok berapa lama dia charge penuh Google Pixel 8 Pro. Tapi yang tu kita akan buat ujian separate one. But kita nak cakap pasal dia punya pengalaman aku pakai pagi tadi untuk buat kerja dan juga aku main game especially. Aku try main PUBG and install at the same time, and aku boleh kata dia punya heat issue tak ada sangat. And aku sangat impressed dengan kebolehan because dia tak ada overheat issue macam orang claim katanya akan ada masalah pemanasan, and the performance is good enough untuk aku. Even aku main dekat sini pun, kalau kau nampak dekat sini actually quite panas tau. And outside, and bila aku main PUBG blast it, tak guna wifi, guna internet yang ada dalam Google Pixel 8 Pro, no heat issues or whatsoever. Cuma ada satu benda yang aku nak complain dekat sini adalah dia punya apps tu kadang-kadang macam misbehavior sikit. Contohnya dia tak macam acceleratekan penggunaan apps masa aku buka mana-mana social media, contohnya macam X, Instagram ataupun YouTube. Basically ni lebih kepada response Actua display tau. So Google Pixel 8 Pro dia pakai Super Actua display and dia ada 120Hz. Aku nampak dia ada setting untuk smooth dan sebagainya, agak mengelirukan, tapi in terms of dia punya 120Hz tu tak rasa sangat. And Pixel is well known dengan isu benda macam ni. Dia macam tak buat 120Hz, even dia tak buat pun 90Hz. So sekarang aku macam, are we using a 60Hz just to preserve that battery life? Yang tu aku tak pasti, but so far aku tak suka dengan refresh rate yang ada Google Pixel 8 Pro. Tapi ada certain times lah macam dia memang nampak smooth, tapi most of the time bila aku buat kerja guna social apps tak rasa macam 120Hz. It's quite odd, it's quite funny, and aku harap Google dapat solve this problem on a future update. And waktu tengah hari tadi bateri dah tinggal like 70 ataupun 80%, which is okay since aku main game PUBG Mobile dan juga a few social apps dan juga buat kerja typing, planning for the whole day juga. So sekarang sudah pun pukul 2:30 tengah hari, yang mana battery percentage dekat sini adalah tinggal 48%. Sekarang ni aku nak cerita pasal a few things yang aku berminat nak try. Aku tangkap gambar ultra wide, aku tangkap gambar dia punya main sensor, aku tangkap gambar dia punya 5x zoom, and yeah, it looks good. And kadang-kadang kalau korang suka tangkap gambar zoom ni, dia punya colour tu is a bit different tau, sebab dia punya sensor is a bit lain lah, and then dia punya opening untuk aperture pun memang berbeza. Kau tak akan dapat depth macam apa yang kau tangkap dekat main sensor 50MP tu. And aku suka dengan dia punya colour kali ni, and aku actually sangat-sangat happy dengan setting ISO, shutter speed, white balance ada dekat main camera tau. Cumanya aku harap Google macam dia letak dekat situ secara permanent. Dia bukan macam pilihan untuk kita pergi dekat situ untuk adjust a few things. Sebab korang tahu kan, Google nampak gayanya dah pergi ke arah Pro berbanding dengan kamera yang lain. Usually kalau nak ada setting macam tu, korang kena pergi dekat Pro mode. Contohnya macam Xiaomi ke, Oppo ke, Vivo ke, usually akan ada setting Pro. But this one tak ada pun setting Pro tu. Cumanya actually ada, tapi dia ada dua things yang Google labelkan sebagai Pro dan juga non-Pro. And kebanyakan gambar yang aku tangkap dekat sini adalah 50MP. By default dia ada 12. So aku tak nak, sebab tu bukan tujuan aku beli Google Pixel. Tujuan dia adalah kita nak dapat full res untuk buatkan gambar tu nampak lagi sharp. Tu yang paling penting sebenarnya. And aku dapat a few shot yang aku happy, and a few shot yang quite questionable juga dengan 5x zoom dia, since kita dah beralih kepada 48MP dan juga 48MP wide. Apa lagi yang aku test sebenarnya adalah dia punya video. So untuk video, I'm quite impressed with it dengan 4K 30fps. Aku cuba juga tengok dia punya stabilization sama ada jitter ataupun tak. Aku tak ada masalah tu. Tak nampak yang dia punya sensor tu actually berubah in terms of dia punya white balance, and dia punya sharpness untuk 4K tu boleh tahan, stabil pun stabil, color pun cantik,
And then kalau kau nak boost lagi untuk buatkan kau punya subjek tu nampak lagi pop, boleh juga. And ada cinematic mode kalau korang nak. And aku tak boleh kritik sangat in terms of dia punya hasil video dekat sini, sebab bila aku tengok iPhone pun dia punya video taklah sharp sangat pun. Dia lebih kepada soften, tapi pada masa yang sama dia tak nampak over sharpen. Yang ni still tak nampak over sharpen in my opinion. Dia lebih kepada natural look, ataupun kalau kau tak gambar orang, dia akan jadi macam real tone punya colour. Apa yang aku kena update juga dekat korang dekat sini adalah ramai orang akan tanya, Fazli, Google Pixel 8 Pro kali ni akan support 5G tak in terms of penggunaan dia dekat dalam Malaysia? Sebab kau tahu dia punya hardware still memang akan support 5G connection. Whether DMB akan support ataupun tak, sekarang aku masukkan Maxis aku yang secondary punya number, yang mana aku baru je daftar 5G connection. And yeah, tak ada 5G connection yang kau boleh dapat dekat sini, tapi kita boleh tunjukkan dekat korang dia punya speed kalau nak cakap pasal kelajuan internet yang Google Pixel dapat bagi dekat kita. So ni adalah kelajuan yang korang akan dapat dengan 4G punya connection. Tapi kalau korang tanya aku lah kan, untuk connection LTE ni basic punya one tak adalah tinggi sangat. Tu je lah apa yang aku boleh cakap. And perubahan yang paling besar juga yang korang akan nampak pada Google Pixel 8 Pro adalah dia punya flat screen display tau. So it looks almost the same like any other smartphone sekarang. Ada orang suka, ada orang tak suka. And to me, tak ada masalah pun kalau korang suka screen sama ada flat, ataupun kalau korang macam aku ni lebih guna banyak premium ataupun lagi mahal punya smartphone, akan rasalah perubahan yang Google buat dekat sini. Sebab Google Pixel 7 Pro dia lagi rasa best bila pegang dekat tangan dengan curvy edges tu. Tapi yang ni rasa macam dia dah beralih kepada a normal kind of phone instead of yang berlainan sikit, and buatkan dia punya screen tu lagi mahal. Tapi korang susah nak cari screen protector. Atas korang lah. Apa yang aku tak tunjukkan dekat korang adalah dia punya thermometer punya app tau. So belakang ni sebenarnya ada thermometer ataupun apa orang cakap temperature sensor dekat belakang. So kalau kau nak determine subjek ataupun surface tu, boleh actually pergi dekat thermometer punya app dekat sini. Dan bila kau tekan tu, korang boleh gunakan that temperature sensor untuk determine berapa dia punya orang kata suhu. So dekat sini aku ada kayu tau. So aku just tekan tap to measure. This is the best scenario. By default dekat sini kau boleh nampak. So aku akan tekan je untuk measure, pergi dekat and tekan. So dekat sini dia punya suhu basically 35 darjah Celsius. Aku actually this is the first time aku dapat tahu yang different surface, different material, different punya suhu. So aku macam, ya memang betul, tapi kenapa benda tu nak kena berbeza Google? So it's quite confusing bagi aku kalau kau tanya, sebab yelah tak make sense untuk suhu lah. Apa-apa je yang didetect suhu tu, itulah suhu dia. So yelah, it's quite confusing Google. Aku harap dia orang dapat solve this, bukan problem pun, dia lebih kepada complication. Yang mana aku nak kena tahu pembukaan apa tu untuk beritahu dekat dia orang untuk tahu dia punya suhu, which is weird, sangat-sangat pelik kalau korang tanya. Alright, sekarang aku ada dekat studio sebab dekat luar hujan untuk aku buat shooting lagi. So kita akan brief explanation tentang dia punya features dan juga battery life sekarang. Pada pukul 7 petang tadi, battery percentage tinggal 12%, which is kalau korang tengok penggunaan aku start daripada pukul 8 sampai tengah hari dalam like 60%. Yelah, make sense sebab aku main game sangat-sangat, guna screen dekat luar, all the way brightness sampai tinggi 2400 nits. Aku juga constantly ambil gambar dan juga video just to test macam mana dia punya hasil gambar dan juga video. Aku dah explain kan. And sampailah kepada petang ni, aku guna juga untuk navigation contohnya. So far dia punya maps works perfectly fine, flawlessly, tak ada masalah. Sampailah pukul 7 petang ni, battery percentage tinggal 13 ataupun 12%. So pengakhiran video boleh kata okey lah, sebab
In my opinion, 12% pada pukul 7 ni dah kira okey sangat-sangat untuk daily drive macam biasa, tak ada masalah pun bagi aku and tak ada kekurangan in terms of dia punya battery life. Sekarang aku nak cakap pasal a few features yang Google announce sekali yang aku dah try menggunakan muka aku sendiri. That is best take. Best take ni boleh apply dekat mana-mana gambar tau. So kalau dia ada gambar data, dia boleh ubah korang punya muka. Kalau tak ada, dia akan most probably cakap kena tangkap gambar banyak lagi untuk that one scene. But when it functions, memang creepy. Faham tak? Aku tak ingat aku buat muka macam tu, tiba-tiba Google ada bagi function macam tu and boleh ubah muka aku. Rasa macam, adakah aku diperhatikan? Adakah aku ni mudah sangat-sangat untuk diklonkan? And sebenarnya bukannya Google macam matching ataupun erasekan kau punya badan ni kan, tapi dia letak tambahkan pixel matching dengan korang punya badan dan juga kulit. Tapi korang still boleh nampak dia punya kata flaw dekat situ. But untuk untrained eye, untuk public punya orang tak akan tahu pun yang tu menggunakan edit dalam Google Pixel best take. Tu yang creepy tentang best take dalam Photos Google Pixel 8 Pro ni. Now kita cakap pasal Audio Magic Eraser. Korang boleh nilai sendiri sebab aku dah testkan untuk korang. Alright, benda yang aku berminat nak try dengan Google Pixel 8 Pro ni adalah dia punya background noise. That is kau boleh edit keluar semua bunyi yang korang dengar sekarang. So ni adalah background noise yang dibuat. So macam mana dengan aku punya percakapan, korang still boleh dengar tak bunyi background dekat belakang, which is warna bunyi ni lah, air dekat belakang. And then suara tu sama ada sharp ataupun tak. And kalau Google dapat buat ni dengan baik, aku sangat-sangat impressed sebab aku tak perlu nak buat dalam software editing ataupun mana-mana je apps macam CapCut ke. Boleh kata banyak lagi video editor yang dalam smartphone ni boleh kata tak dapat nak buat sebagus macam apa yang Google buat dalam Google Pixel 8 tu. But ada benda juga yang aku nak complain dekat sini, that is dia punya shutter is actually quite lembab sebagai kamera 50 megapixel. Kalau pakai 12 megapixel tu macam less lembab, tapi kalau kau pakai 50 megapixel and cuba untuk tangkap gambar in a crucial moment, you guys akan ada a bad day. Sebab apa? Kalau kau nak tangkap gambar trafik, korang akan terlepas momen yang korang nak tangkap, sama ada orang ke, kereta ke, apa-apa je, memang tak boleh. So dia ambil masa juga untuk capture that 50 megapixel detail. Selain daripada tu, aku pakai juga Google Pay untuk buat pembayaran contohnya. Works fine dalam Google Pixel kali ni, tak ada masalah. Cuma untuk orang yang pentingkan 5G tu, dekat sini masih lagi tak ada. Sebab aku guna Maxis sekarang ni, ada orang cakap di mobile boleh guna 5G tu, yang tu tak confirm pun lagi. Nanti aku akan cuba. Alright guys, aku rasa tu je lah apa yang aku boleh update tentang Google Pixel 8 Pro. Apa lagi yang korang nak aku cuba untuk next review telefon ni, boleh beritahu dekat komen. Kalau korang nak aku buat benchmark ataupun comparekan dengan phone lain juga, boleh komen dekat bawah. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye. Oh, lupa aku nak cakap, sepanjang aku guna Google Pixel 8 Pro ni, aku memang couplekan dengan Google Pixel Watch. Jam ni pun dah mati dah. Telefon ni hampir nak mati. So dia punya battery life ni boleh kata agak teruk lah untuk sebuah jam Google Pixel. Bye.